yang boleh dikosarkan, Zuhur ke, Asar ke, Isyak ke contoh kan. Kalau kita ni kosar, dia tu tamam, dia imam. Tak boleh kita ikut dia. Maksudnya kita ikut di maghrib, lepas tu kita buat qatar untuk Isyak, boleh? Ha, boleh? Ha, boleh tak ada? Oh, okey, okey, okay, faham, faham saya, faham. Akak punya maksud saya faham. Contoh orang tu semayang, okey, ni bagus soalan. Contoh orang tu semayang maghrib. Tapi dia semayang tamam, dia semayang maghrib saja. Kita ikut semayang maghrib saja dia. Okey? Habis-habis dia salam, kita bangkit semayang Isyak, qasar. Boleh tak? Boleh. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Boleh. Ha? Ha, tapi kita bangkit sikit lah bagi nak nampak, supaya nampak beza. Kalau tak, kita seolah-olah macam kita mendahului imam. Kita bangkit tu, kita ajak sikit, duduk sebelah kiri sikit, kanan sikit ke macam mana ke, kita semayang lah pula. Yang itu tak termasuk dalam perkara yang boleh membatalkan jamak. Tak masuk. Kan kita ubah position, ha, kata bila kita apa tu bangkit tu, kita ubah sikit position kita supaya jauh daripada orang yang jadi imam tadi. Kita nak pasal yang kedua kan, kita ubah sikit position kita. Itu tak termasuk benda yang, tak termasuk perkara yang membatalkan jamak. Tetap ada mualat di situ. Boleh faham tak? Tetap ada mualat di situ. Cuma kita ubah position supaya jangan orang tak confuse. Kan? Jadi orang tahu, kata oh dia ni mungkin semayang jamak kot. Ha, kan? Tak ada masalah. Kan? Boleh kan? So, kalau kita nak buat penuh, mana kalau ikut Zuhur 4 tapi kita jamakkan asal 4. Boleh? Boleh. Boleh juga. Sama macam, sama macam kata kita okey ni, kes ni berlaku kalau di masjid tu ada semayang jamaah. Kita ni, kita nak, kita sampai-sampai, kita ni musafir, tumpang semayang di di masjid. Kebetulan masjid tu buat semayang semayang jemaah, katalah Zuhur jemaah. Kita pun ikut. Habis-habis dia salamnya, kita naiklah buat asar jemaah pula. Buat asar, semayang asar pula. Sama ada 4 rakaat atau 2 rakaat, boleh dulu. Nah, tu kena faham dulu tu. Sebab semayang kedua itu adalah semayang kita yang bersendirian, tidak termasuk, tak masuk jemaah masjid tu. Kita cuma bersama jemaah masjid tu dalam semayang Zuhur saja ataupun waktu yang berkaitan lah. Habis-habis dia je pun kita buat semayang kita yang kedua pula. Boleh, boleh buat kasar. Maknanya kita semayang 4 campur 2 lah tak? Boleh, tak ada masalah. Ha, tidaklah mesti, oh kalau dah ikut 4, rasa pun kita kena buat 4, kita boleh buat 2. Tidak. Eh? Boleh kita kasarkan. Ha, ini yang saya nak tumpu petang ni. Sebab tu banyak, banyak kita permasalahan benda ni banyak sebenarnya. Tak habis. Kalau hari ni habis kita bincang pun, jumpa lagi esok pun, mungkin ada lagi permasalahan ataupun persoalan yang kita tak selesai lagi. Macam tu. Eh? Baik. Solat, okey. Tadi dah betul eh. Okey. Hendaklah dia tak, okey. Tidak boleh berimam dengan orang yang bersolat tamam sempurna. Haa, tu dia. Nampak? Saya pun sebut tadi kan? Tidak boleh berimam dengan orang yang semayang sempur. Dia semayang 4 rakaat, kita yang, kita ni kosong, kita nak berimamkan dia. Tidak boh. Tapi kalau dia makmum, kita imam, itu boh. Boleh. Sebab kita dah, kita dah habis, dia tak beri, dia naik. Ha, kan? Eh? Kemudian, hendaklah di tempat yang, hendaklah tempat yang tujuh tu ditentukan. Sekiranya tempat yang tujuh tidak tentu, maka tidak boleh kosong. Kita tahu dah tempat yang, destinasi kita tahu. Bukan kita main tengkap-tengkap. Nak ke mana ni? Entahlah. Rasa-rasa macam nak pergi ke Greek. Tapi tak tahu lagi confirm mungkin tak. Haa, itu tak boleh kasar dah tu. Eh? Kalau kita dah sah, memang betul hari ni saya nak pergi ke Padang Besar. Haa, jadi bolehlah apa? Maksudnya saya lah. Memang saya tahu lah. Hari ni saya punya itinerary. Haa, tu kalau orang ni kata bang. Saya tahu dah itinerary hari saya hari ni. Temu, Ipoh, Kamu gajah, Bido. Boleh tak saya semayang kasar? Boleh. Tak ada masalah. Kan? Ha, itu dia. Eh? Baik. Ketujuh, berkekalan perjalanan sehingga sempurna solat. Ha, kita masih dalam perjalanan. Eh? Bukan sampai di rumah atau masuk ke qaryah, kediaman kita. Ha, tu kena faham tu. Sebab ada, ini isu juga. Ada tanya, dia kata, ada setengah ustaz kata, kalau dah keluar rumah, kalau di rumah dah boleh buat, kata. Saya kata tak ada jumpa dalam kitab sebut tu. Dia kata kalau dah keluar dari qaryah,
ada setengah kata dah keluar rumah dah boleh dah. Oh, kalau macam tu mudah mudah sangatlah. Cukup mudahlah kita nak bermusafir. Kita kena keluar dari qaryah kita dulu. Baru kita macam saya, contoh saya daripada Batu Masjid. Kalau saya dah sampai Batu Tiga temu pun saya dah boleh jamak dah. Sebab itu qaryah lain, bukan qaryah saya. Ataupun saya dah lepas pekan Batu Enam temu. Itu qaryah Masjid Temu Stesen. Itu pun saya kat situ pun saya dah boleh jamak ke pasar dah sebab dah keluar qaryah saya. Itu contoh. Kan? Macam sini lah macam akak kat Bidor kan. Akak dah sampai dekat Kampung Bikar. Boleh dah jamak pasar. Akak dah sampai dekat Batu Dua, Kampung Susun Batu Dua, Jalan Bidor. Kan? Itu pun dah boleh jamak pasar dah. Sebab akak dah keluar daripada Seri Bidor, tak boleh. Sebab Seri Bidor masih lagi dalam qaryah Masjid Jami' Bidor. Belum lagi dibuat pemecahan qaryah seperti mana yang saya tahu yang terkinilah. Bapak Masjid Qaryah Bidor ni besar. Dia punya besar ni. Dia punya kawasan dia besar. Tapi kalau kepungkuh, tu tak boleh jamak pasar. Tapi kepungkuh nak jamak pasar, masa nak masuk hutan. Tak tahulah. Memang boleh, si hukumnya boleh sebab perlain. Tapi kita nak menuju ke arah mana situ. Yang saya kata ni, kalau kata Bikam, apa kita ke selatan lah, Sungai, Selereba, Tanjung Malim. Kalau kita nak ke utara, Batu, kau ni Batu Dua, Jalan Temuk. Kamu tu Batu Dua kan, dekat JPJ tu kan, tu dah boleh dah ajar. Jamak pasar boleh. Seri Bidor, tak boleh lagi sebab belum pecah qaryah setakat yang saya tahu. Masih lagi dalam Masjid Jami' Bidor. Cuma di sana diadakan solat, diadakan solat Jumaat. Surau ni surau diri Jumaat. Macam tu. Kampung Sentang, tak boleh. Tak boleh lagi. Masih lagi dalam kawasan Bidor ni. Macam Kampung Poh, boleh lah. Tapi Kampung Poh tu, tak tahulah kalau ada nak pergi dan rajak atas rumah kampung asli. Saya dah pernah pergi rumah asli Kampung Poh tu. Tersesat. Kampung asli ada dalam ni. Terkejut saya. Tak tahulah kalau kita naik 4 tempo pula nak meredah situ. Nak sampai 10 meter nak naik ke bukit tu. Tak tahulah saya. Tapi kalau ikut kaedahnya begitu. Mana kita kena keluar daripada qaryah kita. Allahuakbar. Baik, kemudian dia tahu bahawa orang musafir itu harus mengerjakan solat pasar. Mana ilmu lah. Dia kena tahu. Itu syarat-syarat pasar. Baik. Perkiraan sebagai musafir. Ini kena tahu juga. Perkiraan sebagai musafir. Ini akhir sekali lah. Sebab niat jemaah solat jemaah pasar tu, saya rasa kita semua dah maklum. Dan jadi akhir sekali kita bincang tentang perkiraan sebagai musafir. Bulan musafir dikira setelah kita keluar kawasan, sama ada melepasi sungai, parit, kota sempadan atau melalui kawasan yang tidak ada bangunan lagi. Akhir musafir ialah apabila kita memasuki permulaan kawasan permulaan musafir tadi. Maknanya macam saya sebut tadi lah. Mana kita keluar daripada qaryah kita. Jadi kita untuk maklumat kakak sekalian, kita kena tahu kawasan sempadan qaryah kita ni mana. Kita kena tahu. Kena bersikap pedulilah. Ambil tahu mana, kalau pada video ni mana sepandan dia. Kalau kata mengalah ke Betul Intan, lepas daripada kampung Datuk Kamarudin, masuk Paya Mengkuang, bukan qaryah kita dah, tu dah qaryah lain. Qaryah kampung Paya Mengkuang. Kena tahu tu. Kena tahu sempadan. Saya orang luar pun tahu sempadan. Takkan akak tak tahu. Kena tahu. Jeram Mengkuang, Paya Mengkuang. Jeram Mengkuang, sorry. Jalan Mengkuang kan. Itu kalau masuk Jalan Mengkuang, simpang 3 jalan Bintas tu, itu dah bukan Jami' Bidor. Sebelum daripada itu adalah Jami' Bidor. Kampung Tukang Rubin, itu rumah Jami' Bidor. Kalau utara yang saya sebut tadi, masuk Kampung Bikam, itu adalah qaryah lain. Kalau selatan pula bagaimana? Kita tahu tu. Kalau highway, masuk highway macam mana? Masuk je highway itu keluar qaryah. Senang cerita. Masuknya highway, itu dah keluar qaryah. Senang. Sebab highway itu dia kena kawasan yang tidak ada orang. Dan sebab dia sebut tadi, dia kata melalui kawasan yang tidak ada bangunan lagi. Keluar kawasan kan. Highway mana ada bangunannya? Kampung-kampung ada. Kampung highway lah. Mana? Okay. Jadi masuk highway daripada apa-apa jalan pun, exit apa-apa pun, kalau kita masuk highway je,
kita sudah dikira bermusafir.